Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Saya Rasulullah bin Isa, pelajar Master of Islamic Studies MIS untuk semester Mei 2020. InsyaAllah pada hari ini saya akan membentangkan suatu slide berkaitan dengan isu-isu semasa akidah dan pemikiran Islam. Mohon maaf atas keuzuran dan saya baru accident motor dan lutut skop, jadi mohon izin untuk saya duduk bagi menyempurnakan presentation pada hari ini. Terima kasih. Tuan-tuan hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian, saya akan bentang pada kita semua yang berkaitan suatu topik yang cukup penting, iaitu kesan globalisasi dan cabaran terhadap pemikiran dan akhlak. Kita dapat lihat bagaimana perkembangan semasa dunia tanpa sempadan, kesan baik dan buruk daripada globalisasi yang berlaku. Perbincangan kita ialah kesan globalisasi dan cabaran terhadap pemikiran dan akhlak. Pengenalan. Globalisasi merupakan perubahan yang berlaku dan meliputi segenap aspek kehidupan manusia, termasuk ideologi, ekonomi, sosial budaya, politik dan lain-lain lagi. Bahkan tidak keterlaluan kalau saya sebut bahawa kesan daripada globalisasi ini bukan saja manusia yang mengalami perubahan, tetapi semua makhluk Allah yang ada di atas muka bumi ini turut terkesan dengan globalisasi yang berlaku. Arus perdana yang semakin laju dan pesat membangun telah mengubah suasana dan tabiat manusia mengikut keadaan semasa. Kalau kita lihat, dunia sudah berubah. Sekarang kita berada pada tahun 2020. Saya masih ingat waktu Perdana Menteri suatu ketika dahulu menyebut wawasan 2020. Hari ini kita berada pada masa 2020. Dan kita lihat bagaimana banyak perubahan yang berlaku. Kalau kita ambil, kita imbau kembali zaman 80-an, 90-an, sekarang tahun 2020 ini, macam-macam perkembangan teknologi yang dicapai oleh kita, negara kita, negara luar, dan sebagainya. Globalisasi merupakan sebahagian daripada bentuk jaringan dan perhubungan yang melintasi sempadan ideologi, budaya, ekonomi, sosial. Kepantasan globalisasi menyerap dalam pelbagai bidang tersebut telah meninggalkan kesan yang positif dan negatif dalam kehidupan seharian manusia. So kita boleh lihat dalam pembentangan ini, saya telah melihat, menonton, menyaksikan video 1 dan 2. Video 1 berkaitan dengan iklan Petronas di Pavali tahun 2003. 2003, Boys in the Hood. Kemudian video yang kedua ialah Maxis Hari Raya tahun 2013 TVC. Baik, definisi globalisasi dan pemikiran. Kita lihat sepintas lalu, takrif ataupun pengenalan kepada apa yang dikatakan sebagai globalisasi dan juga pemikiran. Kamus Dewan edisi ketiga, globalisasi memberi makna suatu fenomena yang menjadikan dunia kelihatan mengecil dari segi perhubungan manusia disebabkan kepesatan dan kepantasan perkembangan teknologi maklumat. Hari ini berlaku hanya beberapa detik, beberapa second. Isu yang berlaku di negara luar, baik di Amerika, di negara Eropah, di Timur Tengah, hanya beberapa second kita akan terus dapat maklumat dan kita boleh akses tentang perkembangan apa yang berlaku, isu apa yang berlaku. Tuan-tuan, begitu pantasnya masa berlalu. Kalau saya boleh kongsi dengan tuan-tuan apa sekalian, waktu saya belajar di Mesir tahun 2010, 2009, 2011, 2012, waktu itu telefon tidak ada internet seperti hari ini. Sebab tu hari ini saya memerhatikan adik-adik yang belajar di Timur Tengah sangat mudah. Mereka boleh telefon dengan internet di hujung jari. Kita boleh berkomunikasi tanpa waktu.
tanpa batasan masa, tanpa tak kisah anytime, ya, anywhere kita berada, kita boleh berhubung. Tapi zaman saya hari itu, ya, kita nak telefon kena pergi ke internet. Ya, dalam pada tu pun saya sebut waktu tu dah maju, dah ada internet. Kita kena beli suatu program untuk telefon ahli keluarga yang berada di Malaysia. Telefon tak ada lagi, ya, yang canggih-canggih seperti ini, seperti iPhone, seperti mana yang kita pakai pada hari ini, seperti mana yang anak-anak kita pakai pada hari ini. Okey. Contoh yang kedua, kalau kita lihat, ya, anak-anak kita hari ini sangat terkesan dengan telefon, dengan iPhone, dengan iPad. Ya, mereka terkesan dengan game. Mereka sangat terkesan dengan video-video yang boleh ditonton melalui YouTube. Ya, cerita-cerita yang terkini. Ya, cerita-cerita baik, cerita yang kadang-kadang tak keluar lagi, tetapi sudah keluar iklan-iklannya di YouTube. Kadang-kadang mereka lebih terkedepan berbanding dengan kita. Ya, teknologi-teknologi yang ditempuh pada di era globalisasi yang akhirnya dia membentuk pemikiran, ya, sama ada positif ataupun negatif. Menurut pandangan Viotti, Capri dan Rick, globalisasi yang berlaku pada masa kini sebenarnya adalah lanjutan daripada kolonialisme yang telah berlaku pada abad ke-13 hingga ke abad 18. Hal yang demikian merupakan gelombang pertama globalisasi. Pada waktu itu juga telah melahirkan perubahan sistem kemasukan budaya luar ke dalam budaya hidup negara terjajah, serta bermulanya pembentukan global, budaya global. Globalisasi yang mula diperkatakan di akhir tahun 1980-an dan tahun 1990-an difahami sebagai usaha yang membabitkan pergerakan modal, manusia, barangan, maklumat dan budaya. Pada peringkat awal, penggerak globalisasi menganggapnya sebagai suatu yang baru. Baik, banyak lagi lah tuan-tuan sekalian. Itu sebahagian yang saya boleh kongsi dengan tuan-tuan. Akhirnya di sudut kesimpulan kepada takrifan ini, ya, kita boleh memahami ia dengan perpindahan budaya nilai, ya, yang turut meresap dengan cepat dalam kalangan rakyat Malaysia, terutamanya golongan remaja. Okey, berkaitan dengan video yang saya sebutkan tadi, ada dua video, ya, secara ringkas ni tuan-tuan. Ya, video yang pertama berkaitan dengan Petronas Deepavali 2003, Boys in the Hood. Ya, saya nak kongsi dengan tuan-tuan bagaimana dalam video ini, ya, kaitannya dengan globalisasi, ya, yang kita bincangkan pada hari ini. Dikisahkan sekumpulan anak muda yang berseronok bersama dengan kawan-kawan. Ya, mereka cenderung kepada berlakunya pergaulan bebas, ya, pergerakan bebas. Ya, mereka nak mereka lebih terkesan dengan pengaruh-pengaruh luar, budaya-budaya luar. Dapat dilihat bahawa pengaruh barat telah pun meresap dalam pemikiran dan tingkah laku anak-anak remaja tersebut dari sudut sosial dan pergaulan. Ya, kepesatan globalisasi yang berlaku memudahkan penyerapan budaya itu berlaku semasa penyebarannya berlaku melalui media massa maupun elektronik. Ya, kalau kita lihat video itu menceritakan bagaimana mereka dengan budaya-budaya barat yang cuba ditonjolkan, dipertontonkan. Mereka terserempak dengan beberapa orang anak gadis, ya, yang sama kaum dengan mereka, sebangsa dengan mereka, dan bagaimana anak-anak muda lelaki ini cuba nak mengorak, ya, nak mengorak, mengganggu, ya, anak gadis tersebut. Tetapi nak jadi ceritanya tuan-tuan sekalian, perlakuan ini dilihat ataupun dilihat oleh mak saudaranya, ya, datuk saudaranya, ya, dilihat oleh datuk saudaranya. Lalu datuk saudaranya, nenek saudaranya menegur, ya, menegur anak cucu saudaranya ini, ya, tentang perlakuan dan perilaku yang tidak baik. Akhirnya dia ditegur dan akhirnya tak jadilah, ya, perkara yang sepatutnya berlaku. Itu yang boleh kita lihat dalam video yang pendek itulah. Okey, berkaitan dengan video yang kedua pula, Maxis Hari Raya 2013 TVC. Dikisahkan seorang kanak-kanak yang pulang ke kampung untuk beraya, namun ketagihan dalam penggunaan gadget dan internet yang keterlaluan sehingga tidak pandai bergaul dan hanya terjebak dengan permainan elektronik saja. Ya, so situasinya tuan-tuan sekalian,
anak ni balik ke kampung, sepatutnya suasana perayaan, ya, kita tak disibukkan dengan telefon. Sepatutnya kita sibuk dengan ziarah, kita jumpa sanak saudara, kita terus menterjemahkan hubungan silaturahim, ya. Tetapi apa yang berlaku kepada anak ini, ya, di telinganya ada earphone, di tangannya ada gadget, ada telefon. Nak jadi ceritanya tuan-tuan, bila sampai dia di kampung, ya, internet tidak ada, menyebabkan dia bosan. Ya, sepupunya cuba mari nak merapati dia, menghampiri dia, ajak bermain, dia tak layan sebab dia masih tergodek-godek mencari line, mencari internet, mencari coverage. Tetapi nak jadi ceritanya tuan-tuan, sebenarnya di rumah itu bukan tidak ada internet, tetapi sepupunya tutup, tak pasang internet, ya, Maxis ni. Jadi menyebabkan bila coverage tak ada, dia pun bosan sebab tak dapat capaian kepada apa-apa yang dia nak tonton, dia nak layak. Maka dia pun tinggalkan semua benda ni, lalu dia bergaul dengan sepupunya. Maka dilihatlah, dapatlah kita lihat dalam video itu bagaimana hubungan kekeluargaan, sanak saudara, kasih sayang sesama saudara mara, sepupu sepapat ini terzohir semula dengan dia main bersama-sama, ya, dia main guli, dia main tudung, kalau bahasa kami dulu tudung oren, ya, tudung oren, bermain berlari-lari. Maka itulah suasana, ya, yang berlaku. Dan kesan daripada pengaruh globalisasi ini ke atas anak-anak pertama itu sangat kuat. Ini adalah dilihat daripada awalnya tidak pandai, tidak berminat langsung untuk bergaul dan bermain dengan sepupunya, dan lebih cenderung kepada gadget yang dimilikinya. Namun apabila gadget ini tidak dapat digunakan disebabkan ada talent internet, barulah dia cuba untuk bergaul dan bermain dengan sepupunya, dan akhirnya mereka bermain, ya. Dan di akhir ending kepada video tu, bila sepupu dia balik semula ke kampung, sepupu seorang tadi ni naik ke rumah, pergi on balik internet Maxis tadi. Apa yang Ella Maxis lah, yang nak beritahu kata coverage internet. Tuan-tuan, analisis, ya, kritikan sosial yang tersirat dalam video satu, ya, disebut Mundiadi dan Sam. Ini rakan-rakan mereka tadi ni yang bertemu dengan rakan-rakan lelaki yang lain. Mereka berbincang dengan galak dan bersetuju untuk sama-sama berparti, maknanya bersonok suka, bergembira tanpa batas. Babak ini kelihatan sangat tidak menyenangkan kerana gaya hidup anak muda yang hanya cenderung kepada keseronokan semata-mata, dan ia merupakan budaya hedonism yang dibawa oleh Barat. Kehidupan sosial anak muda tidak sopan apabila mereka menegur dan cuba bergaul dengan sekumpulan anak-anak muda perempuan yang turut mempermainkan pakaian yang ketat, tidak sopan dan terlalu sosial. Pergaulan seperti ini adalah suatu pergaulan yang tidak sihat dan boleh membawa kesan negatif yang besar dalam masyarakat. Kedua-dua babak ini menunjukkan bahawa kehidupan sosial anak muda zaman sekarang mudah terjebak dalam pergaulan bebas adalah suatu cara hidup yang negatif. Video kedua, kisah seorang anak bandar yang pulang ke kampung untuk beraya bersama ahli keluarga yang lain. Bagaimanapun kehidupannya yang terbiasa dengan gadget ataupun internet telah membuatkan dia tidak menghiraukan hubungan silaturahim bersama ahli keluarga yang lain. Wahalnya kesempatan mengunjungi sanak saudara, balik ke kampung sepatutnya diterjemahkan dengan hubungan erat, ya, silaturahim, ziarah menziarahi, bertanya khabar, ya, dan yang lain-lain. Tetapi oleh kerana kesan daripada globalisasi dalam bab teknologi maklumat ini, maka menyebabkan pengaruh-pengaruh, ya, gadget ini kepada anak-anak, ya, kadang-kadang di bawah umur. Anak umur setahun, ya, setahun, 2 tahun, 3 tahun dah pandai tuan berkaitan dengan game, internet dan sebagainya. Tidak menyebut salam. Ini antara-antara yang kita lihat, balik dalam keadaan, ya, sepupu dia mari tegur, ya, salam apa pun tak respon, tak bagi salam, ya, terus saja menolak, ya, dia menunjukkan mimik muka yang tidak selesa, ya, seolah-olah macam dia diganggu dan sebagainya. Bahkan bertanya, adakah tiada talent internet di kampung? Dia tanya, ada internet tak sini? Ditanya kan, budak dia tanya. Babak ini menunjukkan sikap yang tidak baik, iaitu tidak menghormati yang lain dalam masa yang sama, boleh dikira tidak beradab. Ada satu gambar yang saya lihat, ya, yang kadang-kadang betul, ya, tapi mungkin ada betulnya, ada pro and contra lah, ya, pro and contra. Tapi saya nak sebutnya ialah ada satu gambar yang viral, satu jenazah yang terbujur kaku, ya, di hujung kepala jenazah tersebut kelihatan tangan yang sedang beraksi dengan game. Jadi ada caption yang dibuat masa tu, inilah dia kata bila anak cucu tak dididik dengan betul, akhirnya dia tidak memahami bahawa yang meninggal itu ialah ayahnya, mungkin datuk nenek moyangnya, mungkin
tapi dia masih sibuk dengan telefon. Ini satu benda yang malam, na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita dapat jagalah ya kita punya zuriat keturunan. Globalisasi hari ini bukan sahaja terbiasnya dirasai oleh golongan dewasa saja, bahkan golongan kanak-kanak juga, betul? Perbezaan nilai-nilai murni yang hampir dilupakan dalam video. Ini yang sempat saya lihat, antaranya ialah sifat saling menghormati antara satu sama lain. Ya, hilang. Ni kesan daripada globalisasi ya, dan apa yang saya boleh kaitkan dengan video ni. Menjaga hubungan kekeluargaan dan silaturahim seakan-akan macam hilang. Tidak berpegang kepada adat dan tradisi. Kita lebih mudah, kita lebih berbangga membawa tradisi orang lain, adat orang lain, budaya orang lain. Sedangkan budaya orang lain belum tentu betul. Budaya, adat ataupun kita sebut budaya yang terkait dengan Islam ini confirm betul dapat pahala, tetapi kita lebih mudah terkesan. Ya, kemudian hilangnya ya budaya saling nasihat menasihati. Kesan daripada untuk menerima ya, untuk menasihati dan juga untuk menerima nasihat. Kebaikan dan keburukan globalisasi terhadap pemikiran dan tingkah laku remaja Islam. 3 kesan positif globalisasi saya senaraikan di sini. Pertama, para remaja akan lebih mudah untuk meneroka ilmu yang luas daripada negara dan budaya luar. Ini kesan positif. Ya, membantu memudahkan gerak kerja dan perkembangan kemahiran remaja Islam. Membina pemikiran yang matang dan keterampilan diri yang unggul. Maksudnya bila kita lihat kemajuan yang dicapai oleh orang luar ataupun negara luar ataupun kelompok-kelompok luar daripada kita, menyebabkan kita rasa terus terinspirasi untuk kita, satu cabaran pada kita untuk kita terus mengorak langkah memajukan diri kita, bangsa kita, negeri dan negara kita. Itu positifnya. Negatifnya apa? Pemikiran mereka mudah dipengaruhi. Ini kesan negatif ya, dengan perkara-perkara yang kotor dan tidak baik. Berlakunya asimilasi yang keterlaluan dalam budaya dan adat para remaja juga. Ini kesan yang tidak baik. Dalam masa yang sama, tingkah laku, adab, akhlak anak-anak remaja Islam juga akan terakis sedikit demi sedikit. Okey, akhirnya tuan-tuan sekalian, globalisasi yang berlaku di dunia ini sebenarnya membawa impak yang besar dalam kehidupan seluruh makhluk Allah Ta'ala yang ada di muka bumi. Ini yang saya katakan tadi, bahawa ya, kesan daripada globalisasi ini bukan saja manusia, bukan saja remaja, bukan saja orang dewasa, remaja, anak-anak, bukan saja manusia, bahkan seluruh makhluk Allah juga akan terkesan dengan globalisasi. Ya, kemajuan yang kita nak capai, teknologi yang kita nak capai. Lihat saja pembangunan yang dibina, bangunan yang mencakar langit, ya, hilangnya hutan-hutan tadahan, ya, berlakunya migrasi, ya, penduduk asal berpindah, hijrah, tinggalkan ya tempat. Sebab apa? Sebab dah berlaku teknologi kepesatan kepada kemajuan yang berlaku. Ya, berlakunya pencemaran dan yang lain-lain. Kesannya kepada habitat, ya, sama ada hidupan-hidupan di hutan, hidupan-hidupan di laut, ya, kalau kita sebut kemajuan itu ya yang melibatkan di laut dan sebagainya. Positif dan atau negatif kesan daripada globalisasi ini sebenarnya bergantung kepada bagaimana menerima manusia, penerimaan manusia dalam aplikasikan dalam kehidupan mereka seharian. Jadi itulah yang perkara yang kita kena terima, bahawa dunia hari ini sedang mengorak langkah, ya, sedang mengorak langkah. Kepesatan, kemajuan dunia pada hari ini begitu pantas, ya. Sebab itu kalau kita bicara soal teknologi, kita tak mampu nak kejar teknologi. Kerana hari ini kalau kita kejar teknologi, teknologi akan terus mengungguli kita, meninggalkan kita. Apa yang perlu kita buat ialah kita memahami teknologi-teknologi yang ada, dengan kita mengambil perkara-perkara yang positif, dan kita terus menyesuaikan diri kita dalam memajukan diri kita, bangsa kita, negeri, negara kita, untuk sama-sama kita mengambil secara positif, dengan kita berhati-hati terhadap perkara-perkara negatif dalam globalisasi, ya, dan juga kesan pembentukan kepada pola pemikiran manusia yang akan berlaku pada masa-masa yang akan datang. Ya, jadi sekadar itulah yang boleh saya bentang, ya, dalam presentation pada kali ini. Terima kasih, mohon maaf atas kelemahan. Terima kasih atas perhatian. Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.